Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan kewujudan alam semesta dan kejadian siang dan malam yang terbukti dalam Al-Quran. Saya Muhammad Akil Zikila Minodin, nomor metrik 20 DKE 21F1901. Saya Firdaus Nuing bin Firdiason, nomor metrik 20 DKE 21F2030. Nama saya Haziq Daniel bin Osman, nombor metrik 20 DKM 21F 2009. Definisi alam semesta. Al-Quran juga membicarakan tentang alam semesta, baik dari segi fenomenanya maupun awal mula kejadiannya. Dalam Al-Quran ditegaskan bahawa Allah menciptakan alam semesta selama 6 masa, sittatu ayyam, dalam surah Al-A'raf ayat 54, yang mana dalam perjalanannya menciptakan alam memakan waktu yang sangat lama. Manakala siang dan malam terjadi kerana bumi berputar di atas paksinya mengelilingi matahari. Putaran bumi tersebut menyebabkan sebahagian dari bumi terdedah kepada cahaya matahari yang menyebabkan berlakunya siang. Pengembangan alam semesta. Setiap benda termasuk langit dan bumi yang masih belum diciptakan lagi juga termasuk di dalam titik tunggal ini dalam keadaan rat. Titik ini kemudiannya meletup dalam satu letupan yang besar, menyebabkan materialnya menjadi fatak, dan proses ini membentuk keseluruhannya struktur alam semesta. Apabila kita membandingkan pernyataan di dalam ayat Al-Quran dengan penemuan saintifik, kita mendapati bahawa kedua-duanya berada dalam keserasian yang sempurna di antara satu sama lain. Apa yang cukup menarik perhatian ialah penemuan ini tidak diketahui sehingga abad ke-20. Sama abadaina bi'aidi wa inna lamusi'un. Surah Az-Zariyat artinya dan langit itu kami bina dengan kekuasaan kami dan sesungguhnya kami benar-benar meluaskannya. Orbit. Terdapat lebih kurang 200 bilion galaksi dalam alam semesta yang mengandungi hampir 200 bilion bintang setiap satu. Untuk berapa juta tahun, semuanya berenang melintasi orbit masing-masing dalam keseimbangan dan susunan yang sempurna bersama-sama dengan yang lain. Orbit-orbit dalam alam semesta bukan sahaja dimiliki oleh jasad-jasad langit ini, tetapi juga dimiliki oleh galaksi-galaksi yang bergerak pada kelajuan yang besar dalam orbit-orbit yang telah ditetapkan. Sewaktu dalam pergerakan, tidak ada satu pun objek langit ini yang memotong orbit atau bertembung dengan objek lain. Wa huwa alladhi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Artinya, Allah yang mencipta kejadian malam dan siang. Allah juga mencipta matahari dan bulan. Matahari dan bulan itu beredar dalam orbit masing-masing. Bentuk sfera bumi. Dalam Al-Quran, perkataan yang digunakan untuk menerangkan alam semesta adalah sangat penting. Kalimah Arab yang diartikan sebagai membalut dalam ayat di atas adalah takwir, dan dalam bahasa Inggeris ia bermaksud menjadikan sesuatu membalut sesuatu yang lain, dililit sebagai satu pakaian yang terhampar. Sebagai contoh, dalam kamus Arab, perkataan ini digunakan untuk perbuatan membalut sesuatu mengelilingi sesuatu yang lain, seperti mana orang yang memakai serban. Maklumat yang diartikan di dalam ayat mengenai siang dan malam yang membalut antara satu sama lain menyatakan maklumat yang tepat mengenai bentuk dunia. Fenomena ini hanya akan menjadi benar sekiranya bumi adalah berbentuk bulat. Ini bererti bahawa di dalam Al-Quran yang diturunkan di abad ke-7, bentuk sfera bumi telah disebutkan secara kiasan di dalamnya. Khalaqas samawati wal arda bil haqq yukawwirul laila 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'alal lail wasakhara asy-syamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma ala wal azizul ghafar. Artinya, Dia menciptakan langit dan bumi dengan tujuan tertentu. Dia membungkus malam dengan siang dan menutupi siang dengan malam. Dan Dia telah menundukkan matahari dan bulan masing-masing beredar sampai waktu yang ditentukan.
Sesungguhnya Dia Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Wa huwal ladzi ja'ala laila wa nahara khilfatan liman arada an yazakkara aw arada syukura. Artinya, dan Dia yang menjadikan malam dan siang silih berganti bagi siapa yang ingin mengambil pelajaran atau bagi yang ingin bersyukur. Allah menciptakan malam dahulu sebelum siang. Ibnu Abbas berpendapat dengan alasan bahwa jika matahari tenggelam dan cahayanya yaitu siang surya, maka datanglah malam dengan gelapnya. Dengan jelaslah demikian bahwa cahaya adalah yang mendatangi malam dan malam tiada surya jika tidak didatangi oleh siang. Dari penjelasan jelaslah tersebut bahwa malam adalah yang pertama diciptakan dan barulah matahari diciptakan. Lapisan atmosfera. Perkataan langit-langit yang mana banyak disebut di dalam ayat Al-Quran merujuk kepada langit di atas bumi dan merangkumi juga seluruh alam semesta. Makna perkataan tersebut bermaksud langit di bumi ataupun atmosfera yang terdiri daripada 7 lapisan. Allazi khalaqal lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ilas sama fasawwahuna sab samawat wa huwal bi kulli syai'in alim. Artinya, Dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu dan Dia berkehendak terhadap langit. Lalu dijadikannya 7 lapisan langit dan Dia Maha mengetahui segala sesuatu. Kesimpulannya, kejadian malam dan siang mempunyai hikmat kepada manusia. Antaranya ialah manusia dapat berehat pada waktu malam. Manusia juga dapat beribadat pada malam hari dengan khusyuk. Manusia dapat keluar mencari rezeki pada siang hari. Manusia dapat memikirkan keajaiban alam dan dapat melakukan aktiviti kemasyarakatan. Alam semesta seharuslah difahami sebagai wujud dari keberadaan Allah, sebab alam semesta dan seluruh isinya serta hukum-hukumnya tidak ada tanpa keberadaan Allah yang Maha Esa. Segala sesuatu termasuk langit dan bumi merupakan ciptaan Allah yang Maha Kuasa.